song. Thirteen. Judge room 20. 1. Nine. 17. 25. 33. 41. 57. 81. 89. 98. 105. 110. 116. 7. 14. 22.
28. 36. John Higgins, 43. 1. 9. 16. 12. 12. Jot trump 5. 4. Nine. 17. 25. 31. John Higgins frame. 4. 12. 20. 27. 1. 9. 1. 6.
15. 18. 26. 49, 52, 56, 61, 57, 5. 5. John Higgins, 1.
Trump. Trump fool. Eight. Twenty. One. Eight. Sixteen. 23. One. Trump one. Foul. No miss. Foul. Trump 11.
Senator Trump 5. Seven. John Higgins, 12. Trump 6. Judge Trump 7. Bow. Seven. Thirteen.
19. Judge Trump. 1. John Higgins, 8. 1.